Hai, salam semua. Hari ni Kak Ida nak share resepi masak lemak cili api ikan Kak Ida style ya. Bahan-bahan dia, kali ni Kak Ida menggunakan ikan siakap ya. Nak guna ikan apa-apa pun tak kisah ya. Kak Ida menggunakan ikan siakap. Bahan untuk hiasan ni Kak Ida menggunakan kaca panjang. Yang lain ni cili api, bawang putih, belacan dan bawang besar. Dan sedikit air asam limau kasturi ya. Dan santan. Jom Kak Ida tunjuk cara-cara masak dia. Jom. Mula-mula kita kisarkan bahan-bahan ni ya. Ni dia. Kuali ni kita panaskan. Letak minyak sikit ya. Kita tumis dulu ya. Tumis dulu. Masukkan sedikit kunyit serbuk atau kunyit hidup ya. Kita tumis sampai dia terbit minyak ya. Nampak ni dah naik minyak macam ni. Terbit minyak. Kita masukkan air dulu. Masukkan santan ya. Kak Ida menggunakan santan kotak. Dan air limau kasturi ya. Ataupun asam jawa boleh, asam kebun boleh, apa-apa asam pun boleh ya. Kita masukkan kacang panjang ya. Ini sayur terpulang lah. Nak tak tomato boleh, nak tak kacang panjang boleh, kacang buncis boleh ya. Apa-apa hiasan tak kisahlah. Kita letak garam. Bila dah mendidih kuah ni, baru masuk ikan ya. Masuk ikan. Ini dia. Dah masak ya. Dah mendidih. Kita tutup api. Lepas tu dah masak ikan Kak Ida. Buat pekat-pekat tau macam ni, baru sedap makan ya. Kalau masak lemak cili api ni kena pekat-pekat. Kak Ida tumis dulu pasal apa? Nak menambahkan lagi sedap. Ada separuh orang tak tumis kan? Tapi kali ni Kak Ida tumis ya, bagi naik bau lagi sedap ya. Kalau kita tumis tu lagi sedap. Nara dah siapkan masak lemak cili api Kak Ida style, masak lemak ikan cili api Kak Ida style. Ni dia dah siap eh. Selamat mencuba. Salam kasih sayang daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan masak lemak cili api ikan Kak Ida style ya. Buat tahu bagi suami dan anak makan. Bye, I love you.